Sehingga 29 Oktober 2020 jam 10 malam terdapat 44 buah hospital Kementerian Kesihatan dan 2 buah hospital pengajar di seluruh Malaysia yang menyediakan perkhidmatan untuk pesakit COVID-19. 46 hospital ini menempatkan 3,825 buah katil dan kadar penggunaannya adalah sebanyak 54%. Kementerian Kesihatan turut menyediakan hasil tambahan menerusi pengwujudan Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 Berisiko Rendah di seluruh negara, di mana sehingga kini terdapat 60 pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah yang sedang beroperasi dengan kapasiti katil sebanyak 12,235 dan kadar penggunaannya adalah 36%. Dengan ini, bilangan keseluruhan katil untuk rawatan pesakit COVID-19 di hospital dan pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah di Malaysia adalah sebanyak 16,060 katil dengan kadar penggunaannya sebanyak 40%.